Okey dok, soalan ni boleh? Okey, berkenaan dengan dakwaan Tuan Ibrahim Tok Man kan, dia menyifatkan yang Presiden UMNO ni, Zaid Hamidi. Cek YouTube dengan Facebook. Dia mendakwa yang Presiden UMNO ni, Zaid Hamidi ni, seolah-olah nahkoda yang mengkaramkan kapal. Siapa? Tuan Ibrahim. Tuan Ibrahim Tok Man. Memang betul lah. Memanglah Dato' Zahid yang mengkaramkan kapal. Tapi dia bukan karamkan UMNO, dia karamkan PAS. PAS karam. Jumlah kursi bertambah. Tapi daripada jadi kerajaan, sudah jadi pembangkang. Memang betul lah tu. Sangat tepat kenyataan yang dikeluarkan oleh Tuan Ibrahim Tok Man. Tapi yang yang saya seronok pasal Tuan Ibrahim Tok Man ni, kan? Tak pandai dengan kemetod dia tu. Ada hati jadi PM. Tapi dia kata dia tak dapat ruang. Dia tak dapat ruang. Memanglah Muhyiddin sebut nama Dr. Sam sebagai calon. Laju je dia cakap. Bukan setakat Dr. Sam je yang layak untuk menjadi Perdana Menteri. Dalam arti kata lain, aku pun layak, kan? Belum apa-apa. Padahal kursi tu 1/3 pun tak cukup, kan? Masih jauh ketinggalan ke belakang daripada 1/2. Dia dah mula belaga pula dengan Dr. Samsuri. Dalam Muhyiddin tu menipu, kan? Kata nak bagi Dr. Samsuri. Memang tak bagi lah, kan? Dia pula, kan? Dia kata bukan setakat Samsuri je yang layak. Dalam PAS ramai lagi layak. Yang mesti kata lain, aku pun layak, kan? Lepas tu keluar pula gambar dia pakai dengan apa ni, number one dress dan sebagainya. Tuan Ibrahim, Tuan Ibrahim. Okay. Okay, Tok. Ni Tuan Ibrahim kan, Tok, Balas lah pasal Tuan Ibrahim, Dia balas kenyataan Presiden UMNO. Dia kata, teruskan menjilat DAP kalau tidak mahu bekerjasama dengan PAS. Dia, saya nak beritahu satu sajalah, baik Hisham Jalil ke, baik Tuan Ibrahim ke, baik sesiapa saja, kan? Kita bukan pertahankan DAP. Kita nak bagi rakyat Malaysia faham bahawa kerajaan Malaysia ini hanya akan stabil sekiranya kerajaan itu ialah sebuah kerajaan yang terdiri daripada ahli parlimen yang berbilang kaum. Sebab apa saya cakap macam ni? Ni saya nak cakap, kalau boleh buat kali terakhir lah. Malah saya nak ulang kenyataan ni sampai takkan korang ni bengap saya tak faham-faham. Kita ambil contoh. Selepas pilihan raya umum ke-15, Perikatan Nasional cuba wujudkan kerajaan Bumiputera. Dengan 73 orang yang dia ada, campur 10 dia curi daripada UMNO, campur 23 orang yang diakal daripada GPS, dengan menipu kata kononnya BN dah bersedia untuk bersama dengan mereka, dengan 6 orang yang diyakinkan daripada GRS. Berapa jumlah ahli parlimen dia? 115 saja. Bagaimana 115 orang yang kononnya kerajaan Bumiputera, kerajaan Melayu ni nak stabil, dalam keadaan itu pun, dalam tu ada juga non-Melis, dalam keadaan bila dia ada 114 pun kerajaan tu tumbang, kerajaan Muhyiddin tumbang, ada 126 kerajaan Mahathir tumbang, kerajaan Ismail Sabri 114 pun tak stabil, sentiasa berhadapan dengan desakan untuk mempercepatkan proses pilihan raya. Jadi itu pun dah isyarat yang cukup jelas. Masa tu dia ada 115. Sekarang lagi tak ada. 10 orang daripada BN ni confirm 100%. Kalau ikut Susah Agung UMNO, satu orang pun tak akan pergi bersama dengan Perikatan Nasional. Maknanya, maknanya hari ni kita kena terima hakikat. Kerana apa yang dilakukan oleh Mahathir memecah belahkan orang Melayu. Menyebabkan hari ini parti Melayu
tidak boleh dapat sokongan lebih daripada 50%, senang cerita lah. Walaupun kalau ikut pilihan raya umum di pilihan raya di Pelangai. Kita PRK di Pelangai kita dapat lebih 52%. Kalau ikut prestasi di di Johor juga kan, prestasi di enam buah negeri, kita dapat lebih daripada 45%. So dalam erti kata lain, hari ini untuk bina sebuah kerajaan yang kuat, pertama ada tunjang Parti Melayu, dan kedua ada sokongan daripada yang bukan Melayu sama. So ramuan ini, ramuan parti yang mewakili orang Melayu, PAS ada 43 orang. Kita tak nafikan PAS ada kelebihan. Okey. UMNO ada 26 orang. Bersatu pun 31. Lebih kurang itulah. Berapa? 31. Orang Melayu dah berpecah. Okey. Disebabkan fitnah-fitnah yang dilontarkan pada BN. Mereka berjaya dengan duit yang diorang tabur masa pilihan raya. Memang betul, dengan fitnah, dengan duit, memang diorang dapat 43, 31, dan kita tinggal 26. Tak nafikan. Tetapi kena ingat. Kalau semua parti Melayu ni pun bergabung, jumlah kita begitulah. 115. Takkan jadi sebuah kerajaan yang stabil. Akhirnya apa berlaku? Akhirnya pelabur akan lari. Bila pelabur tak masuk ke dalam negara, akhirnya kesan tu dapat pada rakyat. Foreign direct investment jatuh, pertumbuhan ekonomi menguncup, peluang pekerjaan berkurangan, kadar pengangguran meningkat, kadar jenayah akan meningkat. Betul tak? So benda ni kita kena faham. Kenapa BN boleh perintah 61 tahun dengan baik? Sebab kita ada ketika itu rakan-rakan MCA, MIC yang membawa sokongan masyarakat bukan Melayu menyokong Barisan Nasional. Even gerakan. Termasuk gerakan satu ketika dahulu. Mereka Penang base. So ramuan ini masyarakat berbilang kaum yang menyebabkan kita stabil. Tetapi hari ini kita kena terima hakikat. Pakatan Harapan saja yang boleh garner support from the non-Malays. Jadi siapa pun yang nak bentuk kerajaan, memang boleh bentuk kerajaan. Kerajaan tu hanya Bumiputera. Boleh. Kalau hari ini UMNO tiba-tiba datang gila babinya, dia percaya balik dengan orang yang tikam dia, yang bunuh dia, yang bully dia. Setelah kita ampunkan PN, kita bagi peluang dia jadi kerajaan, dia tikam kita, dia penjarakan pemimpin kita, kita nak percaya dia balik. Kita nak jadi macam KJ dengan macam Hisham Jalil ni, percaya kat geng-geng PN ni. Kalau tiba-tiba lah 30 ahli parlimen BN ni percaya, sokong, boleh. Tetapi ianya akan jadi kerajaan yang hampir semua Bumi Putera dan tidak mewakili keseluruhan rakyat Malaysia. Dan dengan slim majority itu, kerajaan ni bila-bila boleh berubah. Orang gila je yang akan masuk melabur ke dalam negara ni. Dalam keadaan uncertainty ni, dalam keadaan ketidaktentuan kerajaan. Jadi suka tak suka, rakyat Malaysia perlu sedar kenapa saya hari ni promote untuk BN kekal bersama dengan Kerajaan Pakatan Harapan. Because ini je yang membolehkan kerajaan itu stabil dan nasib rakyat terbela. Agenda rakyat.